Okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mula sekali lagi eh. Okey terima kasih semua. Okey. Uh, minta maaf banyak-banyak atas kesilapan teknikal tadi. Okey jadi uh, tanpa membuang masa kita uh, jemputlah puan Salvia untuk menyampaikan uh, teknik menjawab sains SPM. Okey dipersilakan. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar Kak? Boleh dengar eh, Kak Anizan? Boleh dengar Sal. Okay, Alhamdulillah. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Okay, apa khabar eh uh, tahniahlah kepada pelajar-pelajar yang masuk ke channel Cikgu Anizani saya ucapkan selamat datang okey kita terus kepada teknik menjawab eh hari ni uh, saya akan share teknik menjawab bagi kertas 2 untuk bahagian A saja dulu so untuk bahagian uh, C nanti kita akan buat next class insya-Allah okey Okey jadi uh, kertas sains kita uh, kodnya ialah 1511 okey jadi uh, kita fokus kepada kertas 2 bahagian A di mana masa menjawab ialah selama 2, 2 jam 30 minit sebenarnya 2 jam 30 minit ni sangat mencukupi untuk kamu jawab jadi tak perlulah tergesa-gesa terkejar-kejar eh pastikan jawapan kamu tu Uh, lengkap dan berkualiti Masa ni memang cukup Untuk semak balik jawapan pun Memang mencukupi Tak ada masalah Okey kita tengok bahagian A uh, Ada empat soalan Bahagian A Di mana setiap satu soalan tu Markahnya adalah lima Dan jumlah semua markah Bahagian A ialah dua puluh markah Jadi semua soalan ini Adalah berkaitan dengan Kemahiran proses sains bila sebut kemahiran, kamu kena selalu buat latihan untuk dapat menguasai kemahiran ini Okey, bahagian P pula ada 5 soalan Di mana terdapat soalan pengetahuan dan pemahaman Okey, jumlah markahnya ialah 30 markah Jadi bahagian A dengan P ini semua sekali 50 markah 35 markah adalah soalan aras rendah dan 15 markah adalah soalan aras sederhana. Jadi kalau kamu tengok 35 markah ni boleh dapat dengan mudah. Okey. soalan aras rendah ni soalan uh, aras yang sangat uh, sangat mudah kamu dapat markah. Okey, kemudian bahagian C terdapat soalan nombor 10 iaitu soalan mengeksperimen. Yang okay, soalan eksperimen ni maksudnya kamu kena rancang eksperimen sebab tu bila dalam penjadualan data kamu tak perlu tulis keputusan. Okey markahnya ialah 10 markah, 2 markah untuk aras sederhana, dan 8 markah untuk aras tinggi. Diikuti soalan 11 dan soalan 12. Soalan 11 dan 12 ni adalah pilihan. Jawab salah satu di mana setiap satu soalan tu nilainya ialah 10 markah. Okey. Uh, soalan 11 dengan 12 ni dia ada dua bahagian pula A dan B. Uh, di mana soalan A tu aras sederhana 4 markah dan bahagian B aras tinggi 6 markah. So jumlahnya ialah 10 markah. Jadi kesemua kertas 2 ni jumlah markahnya ialah 70. Kertas 1 pula 50. Jadi kedua-dua kertas tu ditambah dapat 120 markah Perkan dengan 100 Jadi satu markah pada kertas soalan sebenarnya tak sampai satu markah pun untuk nilai sebenar Okay jadi kamu kena pastikan kamu dapat jawab dengan sempurna lah Okay kita tengok seterusnya untuk bahagian A. Hari ni saya nak fokus pada bahagian A saja eh. <coughs> Jadi uh, bahagian A hanya ditanya mengenai kemahiran proses sains sahaja. Jadi kemahiran proses sains ni sebenarnya ada 10. Okey, kalau kita tengok tadi markahnya bahagian A ni markahnya 20. Jadi dah pastilah soalannya akan berulang. Okay, satu kemahiran tu mungkin diuji uh, sekali, dua kali atau tiga kali untuk penuhkan 20 markah. Okey, uh, persediaan terbaik tak ada lain kecuali selain daripada latih to be. Sebab kemahiran ni awak kena belajar sendiri. Cikgu cuma bimbing, yang lebihnya awak kena mahir sendiri. Okey, uh, sebenarnya modul yang kita buat hari tu yang diedarkan sebelum kita cuti PKP hari tu, modul 1 tu eh sebenarnya uh, sangat baik untuk awak Uh, buat latihan, latih tubi untuk tingkatkan kemahiran. Okay. Okay, untuk bahagian A ni jawapannya sebenarnya kebanyakannya ada di dalam soalan tu sendiri sama ada dia tersurat atau tersirat. Tersurat ni maksudnya awak baca je ada je kat dalam soalan tu sebenarnya. Okay. Kita tengok kemahiran yang pertama iaitu membuat pemerhatian. So Uh, membuat pemerhatian ni maksudnya kamu nyatakan pemerhatian berdasarkan apa yang boleh dilihat Daripada mana sama ada dalam jadual ataupun gambar rajah okay. Jadi gambaran yang dibuat seperti contohnya nyalaan mentol Pemesongan jarum emitter atau jarum galvanometer uh, Perubahan keadaan fizikal contohnya perubahan warna Perubahan bentuk Contohnya kalau kita masukkan asid dalam uh, latex Jadi kita nampak perubahan bentuk Iaitu latex akan bergumpal So biasanya dilukislah Kalau latex tu Ataupun boleh juga dibuat dalam bentuk jadual Ataupun pemerhatian dalam bentuk gelembung gas Sama ada kamu kira gelembung gas Atau perhatikan saja banyak atau sedikit Okay Dan lain-lain lah eh macam-macamlah sebenarnya gambaran yang boleh diberikan dalam pelbagai soalan. Okey. Pemerhatian juga boleh ditulis dalam bentuk perbandingan. Okey, sebenarnya dia bergantung pada soalan tapi kalau kamu nak selamat ayat perbandingan tu ialah ayat yang paling selamatlah untuk kamu dapat markah. Okey, kita tengok contoh yang pertama eh. Contoh membuat pemerhatian. Nyatakan satu pemerhatian tentang sesaran blok Q dalam rajah 4.1 dan rajah 4.2 Okay kalau kita tengok yang ini uh, Ini adalah daripada tajuk momentum Okay jadi uh, secara teori kamu tahu faktor yang mempengaruhi momentum ialah jisim dengan halaju So kat sini kamu tengok kena perhatikan gambar dulu Baca 4.1 ni dia gunakan satu troli kemudian ada blok kayu kemudian ada kedudukan baru blok maksudnya bila kamu lepaskan troli blok kayu ni akan tersesar ke kedudukan yang baru jadi sesaran kita ukur dari kalau daripada hujung ni kamu ambil kena ukur hujung yang baru juga kalau kamu ambil kat sini nampak nak panah ni saya tunjuk langkah yang baru kena kat sini juga Okey. So kat sini dia bagi sesaran 3 cm. Kemudian raja 4.2 dia tukar troli daripada satu troli kepada dua troli. Jadi lepas dilepaskan blok uh, lepas dilepaskan uh, troli tadi blok kayu tadi tersesat ke kedudukan baru. Jadi walaupun kamu tak ukur guna pembaris tapi kamu boleh nampak. Bila kita tambah troli ni blok ni dia tersesat lebih jauh. So inilah yang dikatakan pemerhatian. So kalau dikata nyatakan satu pemerhatian tentang sesaran blok Q dalam rajah 4.1 dan 4.2. So kedua-duanya kamu kena gunalah dalam gambar dalam rajah ni kamu kena guna. Okey, ini contoh jawapan. Sesaran blok Q pada rajah 4.2 lebih jauh daripada rajah 4.1. Atau sebaliknya, kamu boleh tulis sesaran blok Q pada rajah 4.1 lebih dekat daripada rajah 4.2. Okey, jadi ayat ni dah jelas. Apa yang kamu nampak tadi, kamu tukarkan kepada bentuk ayat. Okey. KPS yang kedua atau kemahiran proses sains kedua ialah membuat inference. Okey, apa dia membuat inference? Membuat inference ni kita buat kesimpulan awal yang munasabah untuk menerangkan sesuatu peristiwa. Dalam erti kata lain sebenarnya kita beri sebab terhadap pemerhatian. Contoh dalam kehidupan seharian kita contohnya eh katalah kamu berjalan keluar daripada pintu pagar sekolah tiba-tiba kamu nampak Uh, kawan kamu terbaring terbaring ada darah dekat lutut dia macam kata dan nampak basikal jadi kamu pemerhatiannya ialah lutut kawan kamu cedera okey itu pemerhatian inference apa lutut dia cedera sebab okey sebab dia mungkin jatuh basikal ataupun mungkin dia tersadung ataupun mungkin dilanggar oleh uh, kenderaan misalnya Okey, jadi itu membuat inference. Mudah saja sebenarnya, hanya memberi sebab kepada pemerhatian. Kita tengok contoh soalan yang tadi. Okey, masih soalan yang sama. Yang ini ialah pemerhatian yang kita buat tadi. Okey, di bawah ni ialah ayat pemerhatian tadi. Jika diminta membuat inference Okey contoh soalan nyatakan inference bagi rajah 4.1 dan rajah 4.2 atau bentuk soalan lain nyatakan inference bagi pemerhatian dalam rajah 4.1 dan rajah 4.2 Okey Jadi ni ayat pemerhatian awak salin balik ayat pemerhatian tadi cuma sambung kerana Okey kita tengok contoh sesaran blok Q pada rajah 4.2 lebih jauh daripada rajah 4.1 kerana jisim troli pada rajah 4.2 lebih besar berbanding jisim troli pada rajah 4.1. Ayat mudah dia sesaran blok Q ni lebih jauh Daripada, uh, dalam rajah 4.2 lebih jauh daripada dalam rajah 4.1 Kerana jisim trolinya lebih besar Atau awak boleh tulis kerana trolinya lebih banyak Okay, kita teruskan pula kepada KPS mengelas Apa dia mengelas? Mengelas ni kamu kenal pasti persamaan dan perbezaan Kemudian kamu kumpul berdasarkan sifat sepunya. Sifat sepunya ni maksudnya persamaan. Okey, ikut kriteria masing-masing. Contoh soalan Bahagian R mengawal tindakan luar kawal. Tandakan rait tindakan yang dikawal oleh bahagian R. Secara teorinya R ini ialah medula oblongata. Tak apalah kamu kamu tak ingat mendulak oblong ngata. Fokus kita ialah mengawal tindakan luar kawal. So tanda right tindakan yang dikawal oleh bahagian R. Maksudnya kamu kena tanda right tindakan luar kawal. So jawapannya adalah degupan jantung dan menguap. Okey. Contoh yang kedua. Kumpulan umur 20 hingga 25 tahun memerlukan kalori harian yang paling tinggi. Tandakan right makanan yang membekalkan nilai kalori paling tinggi pada kumpulan umur ini. Okey, fokus dia bukan pada umur. Fokusnya tanda right makanan yang membekal nilai kalori paling tinggi. So, bijirin ini ialah karbohidrat. Okey, vitamin Kumpulan yang paling besar dalam dia ialah lemak Dan betik ni dia ada Karbohidrat dan juga vitamin Jadi secara teorinya Awak tahu antara ketiga-tiga tu Lemak membekalkan uh, Kalori yang paling tinggi Dua kali lebih Banyak daripada protein Dan juga karbohidrat Kalau jisimnya samalah uh, Maksudnya kalau ambil Satu gram lemak, satu gram Karbohidrat, satu gram protein Lemak menghasilkan dua kali kalori lebih banyak. So kat sini yang paling besar kalorinya dah pastilah mentega. Okay. Okay, seterusnya ialah mengawal pemboleh ubah. Okay. Uh, jawapan untuk pemboleh ubah ni kamu boleh dapati daripada yang pertama sekali ialah daripada ayat lah. Okay, contoh ayat dalam soalan. Rajah menunjukkan eksperimen untuk mengkaji tekanan yang dihasilkan oleh bongkah P dan bongkah Q yang sama jisimnya. Okey, ni contoh ayat yang pertama, yang ni pula contoh ayat kedua. Mengkaji benda sing ke atas, sorry, mengkaji kesan benda sing ke atas takat didih air suling. Okey, apa yang kamu nak buat dengan ayat ni? Langkah yang pertama kamu kena garis pemboleh ubah di manipulasi dulu. Okey, apa dia pemboleh ubah di manipulasi? Sesuatu yang berbeza sebelum eksperimen atau bila kamu ubah pemboleh ubah di manipulasi keputusannya akan berubah. Okey? Okey, kemudian kamu garis pula pemboleh ubah bergerak balas Pemboleh ubah bergerak balas ialah apa yang diperhatikan di akhir eksperimen Atau kita kata keputusan eksperimen atau pemerhatian Yang itu ialah pemboleh ubah bergerak balas Dan yang ketiga ialah garis pemboleh ubah dimalarkan Iaitu apa yang sama Ada kalanya ada ketiga-tiga dalam soalan dalam ayat yang sama adakalanya hanya ada dua sahaja. Okey, kita tengok contoh yang pertama tadi. Rajah menunjukkan eksperimen untuk mengkaji tekanan yang dihasilkan oleh bongkah P dan bongkah Q yang sama jisimnya. Okey, seringkali pelajar bila saya bincang soalan dalam kelas Uh, dia cakap apa budak saya? Uh, cikgu, bila cikgu baca soalan tu saya boleh faham Tapi saya baca saya tak faham Okey, kenapa? Sebab kamu baca macam robot Eh, uh, satu ayat tu kamu baca tak ada koma Tak tahu kat mana nak berhenti Okey, baca dan fahamkan perlahan-lahan eh Okey, kena faham ayat ni. Rajah menunjukkan eksperimen untuk mengkaji tekanan yang dihasilkan. Maksudnya, tekanan itu dihasilkan oleh bongkah. Yang berubah dulu ialah bongkah P dan Q. Tekanan ini berubah kemudian. Okey, yang sama jisimnya. Yang sama tu maksudnya pemboleh ubah dimalarkan. Dalam soalan satu ni, pemboleh ubah dimanipulasi ialah bongkah P dan bongkah Q Boleh jadi jenis bongkah Okey Ataupun luas permukaan bongkah lah Yang mempengaruhi tekanan Okey uh, Pemuli ubah bergerak balas pula Ialah tekanan Bagi soalan nombor satu Bagi soalan nombor dua Mengkaji kesan benda seng ke atas Takat didih air suling So yang ini berubah dulu Benda seng berubah dulu Barulah takat didih air suling berubah So dalam kes ini pemboleh ubah dimanipulasi ialah kehadiran benda sing Dan pemboleh ubah bergerak balas ialah takat didih air suling Okey kita tengok contoh soalan yang kedua ialah daripada gambar rajah Okey sekarang awak kena perhatikan Rajah ada dua so kena perhati setiap label ni ada maklumat dia. Okay jadi kita tengok yang pertama sumber cahaya putih kemudian penapis ini berwarna merah skrin ni berwarna putih dan tompok yang dihasilkan atau warna yang dihasilkan pada skrin adalah merah. Okey, rajah 2.2 pula. Sumber cahayanya putih, penapis berwarnanya hijau, skrinnya berwarna putih dan cahaya yang dihasilkan pada skrin putih adalah hijau. Okey, kena baca semua. Eh, ha sebab tu soalan ni saya kata kamu tak boleh rushing. Setiap label pada rajah tu ada maklumat. Okey, apa yang perlu kamu buat kat sini? Yang pertama, kamu kena kenal pasti pemboleh ubah dimanipulasi. Kamu tahu eksperimen ni bila kita pancarkan cahaya putih, cahaya akan lalu ikut penapis. Kemudian ada tompok cahaya berterhasil pada skrin putih. Okey? Ha, jadi yang ini ialah keputusan. Ni, keputusan. Okey, jadi pemboleh ubah dimanipulasi ialah yang berbeza sebelum eksperimen tu dilakukan. Jadi yang berbeza kat sini ialah penapis yang berwarna merah dengan warna hijau. Okey. Kemudian pemboleh ubah bergerak balas apa yang diperhatikan di akhir eksperimen. Jadi warna merah dan warna hijau yang terhasil pada skrin putih. Okey. Kemudian pemboleh ubah dimalarkan ialah apa yang sama. Okey, yang sama kat sini saya bagi contoh sumber cahaya putih dan yang kedua ialah warna skrin. Okey, jadi di sini kita boleh simpulkan pemboleh ubah dimanipulasi ialah warna penapis. Okey, pemboleh ubah bergerak balas ialah warna yang terhasil pada skrin putih. Okey, warna cahaya yang terhasil pada skrin putih dan pemboleh ubah dimalarkan ialah warna sumber cahaya atau warna skrin. Okey. Kita teruskan. Okey, pemboleh ubah juga boleh diperoleh daripada jadual. Jadi kalau kamu tengok kat sini jadual bahannya adalah air suling Yang kedua ialah air suling campur garam Dan takat didihnya 100 darjah celsius ha, Kalau kat sini sepatutnya lebih daripada 100 darjah celsius lah Okey, Jadi langkah dia nak buat apa? Ha, dalam jadual hanya boleh dapat pemboleh ubah dimanipulasi Dan pemboleh ubah bergerak balas jadi bila kita buat jadual Biasanya tajuk jadual tu kita kena tengok ni tajuk Okay ni tajuk kat atas Kalau tengok kat sini satu bahan satu lagi takat didih Okay bahan adalah pemboleh ubah di manipulasi Kalau tengok kat sini aa, takat didih ni ialah pemboleh ubah bergerak balas So tak bolehlah terus tulis bahan mesti ada dia punya parameter dia, ukuran dia. So parameter kat sini ialah jenis bahan. Satu air suling, satu lagi air suling dan juga garam. Okay. Okay, kita tengok yang keempat panduan untuk dapatkan pemboleh ubah adalah daripada graf. Okey, selalunya dia akan bagi graf tak kisahlah graf tu graf garis ke ataupun histogram ke atau carta bar ke yang mendata ni atau uh, kita panggil dia paksi X yang menegak ni ialah paksi Y. Paksi X atau mendata ni biasa diisi dengan pemboleh ubah dimanipulasi manakala yang menegak diisi dengan Pemboleh ubah bergerak balas Biasa ada label kat sini kan ha, Label tu kamu gunakan sebagai pemboleh ubah di manipulasi Kalau label dekat kawasan menegak ni Pemboleh ubah bergerak balas Okay Jadi uh, saya rasa benda ni sangat mudah lah Okay Okey, peringatan kepada kamu bila kamu tulis pemboleh ubah, kamu tak boleh menulis alat radas saja. Contohnya, kamu tengok dua-dua uh, soalan tu, contoh kamu larutkan air, uh, kamu panaskan air untuk ukur tekat didih eh, kamu panas didihkan air suling dalam bika, kamu didihkan air suling campur garam pun dalam bika. Kamu nampak bika tu sama kamu tulis Pemboleh ubah dimalarkan ialah bika So jawapan tu ditolak eh Kita tak boleh gunakan alat radas tu sebagai pemboleh ubah Okay Dan bila kamu tulis pemboleh ubah Mesti ada parameter Parameter ni ialah ukuran Saya bagi contoh Kalau kamu diberi sebuah kerusi Kerusi tu macam-macam parameter kamu boleh ukur Bentuk dia bahan untuk buat kerusi dia, harga dia, warna dia, ketinggian, uh, luas tapak. So itu semua adalah parameter. Contoh kalau diminta tulis pemboleh ubah mengenai kerusi, kamu tulis kerusi saja. Memang tak dapat markah lah. So mesti sebut parameter dia. Okay. Contoh, asid. Kamu tulis je, asid. Okay. Ha, jadi kena ada jenis asid atau isi padu asid atau kepekatan asid. Okey, jadi jenis isi padu dengan kepekatan tu adalah parameter. Okey. Logam ni saya kata jenis logam, saiz logam, jisim logam. Jadi jenis, saiz dan jisim ini adalah parameter bagi logam. Okey. okay. kalau termometer tak ada lainlah kita akan buat kita akan uh, lihat bacaan termometer. Kalau jawapan kamu termometer saja, memang tak boleh lah. Sebab termometer tu kita akan baca bacaan dia kan. Okey. Okey, a uh seterusnya ialah kemahiran membuat hipotesis. Untuk membuat hipotesis, kamu kena mahir menentukan pemboleh ubah dulu iaitu pemboleh ubah dimanipulasi dan pemboleh ubah bergerak balas. Sebab hipotesis tu kita mengaitkan kedua-duanya dalam satu ayat. Okey, kita akan buat ayat bagaimana pemboleh ubah dimanipulasi menentukan perubahan pada pemboleh ubah bergerak balas. Okey, contoh untuk eksperimen mengkaji kesan suhu terhadap pertumbuhan bakteria. Okey, di sini pemboleh ubah dimanipulasi ialah suhu. Okey, suhu tu memang dah parameter lah ataupun kita boleh kata bacaan termometer. Okey, pertumbuhan bakteria ini ialah pemboleh ubah bergerak balas. Okey, jadi daripada sini kita boleh bentuk hipotesis. Dan kita nak buat hipotesis kena guna kata penghubung yang sesuai. Ada kalanya kita boleh guna semakin-semakin. Okay. Ada kalanya semakin-semakin tak sesuai. So kita guna jika maka. Okay. Dan ayat yang dibina mesti lengkap dan jelas. Spesifik. Okay. Contoh. Jika suhu meningkat maka saiz koloni bertambah. Atau jika suhu meningkat maka pertumbuhan bakteria bertambah. Okey. Kita tengok seterusnya pH 7 adalah sangat sesuai untuk pertumbuhan mikroorganisma. Jadi uh, kenyataan ni atau pernyataan ni memang khusus, spesifik. Orang dah faham dah O7 oh, sangat sesuai untuk pertumbuhan mikroorganisma. Jadi kalau kurang daripada 7 atau lebih daripada 7 kurang sesuai lah. Okey, jadi itu pernyataan khusus. Orang tak perlu bertanya lagi pada awak. Okey. Seterusnya kita tengok Penyataan yang macam mana ditolak dalam jawapan kamu Kalau penyataan tu terlalu umum Nilai pH memberi kesan kepada pertumbuhan mikroorganisma Ayat ni tak jelas Orang akan tanya, oh pH berapa yang memberi kesan? Bila ada persoalan begitu, jadi hipotesis kamu uh, Tak boleh diterima lah Okey, hipotesis mestilah spesifik ataupun khusus Ayatnya mesti jelas Okey, kita tengok contoh soalan. Rajah 2 menunjukkan keputusan eksperimen untuk mengkaji kesan satu antibiotik yang mempunyai kepekatan berbeza ke atas pertumbuhan bakteria. Ayat tu memang panjang, kena baca lebih daripada sekali. Okey, cikgu pun kadang-kadang kena baca dua kali juga. Okey, jadi... Tujuan eksperimen ni untuk mengkaji kesan satu antibiotik yang mempunyai kepekatan berbeza ke atas pertumbuhan bakteria. Jadi kamu kena garis macam saya sebut tadi. Garis untuk menentukan mana satu pemboleh ubah dimanipulasi yang mana satu pemboleh ubah bergerak balas. Jadi dalam ayat ni dah jelas antibiotik yang mempunyai kepekatan berbeza. Satu antibiotik maksudnya antibiotik tu daripada jenis yang sama Okey, jadi itu pemboleh ubah Dimalarkan Antibiotik yang mempunyai Kepekatan berbeza Jadi, otomatiklah datang Satu pekat, satu kurang Pekat, jadi itu ialah pemboleh ubah Di manipulasi Dan pertumbuhan bakteria Ialah pemboleh ubah Bergerak balas Okey Itu daripada ayat Jadi, kita tengok pula gambar rajah Dekat sini dia guna anti cakra antibiotik berkepekatan tinggi. Kat sini ialah cakra antibiotik berkepekatan rendah. Dan yang ni yang hitam-hitam ni ialah tumpuk atau koloni bakteria. Dan kalau kita tengok dia label kawasan jernih. Eh, secara teorinya kamu tahulah uh, antibiotik ni untuk mencegah pertumbuhan bakteria. Jadi Kawasan jernih tu ialah kawasan yang tidak ditumbuhi bakteria. Jadi daripada gambar kamu boleh analisis bila pakai antibiotik kepekatan tinggi kawasan jernihnya lebih luas. Bila pakai antibiotik kepekatan rendah kawasannya jernihnya lebih kecil. So kena kena pasti hipotesis dulu. MV atau manipulated variable. Pemboleh ubah dimanipulasi ialah kepekatan antibiotik RV, responding variable ataupun pemboleh ubah bergerak balas ialah Kawasan jernih yang terbentuk Yang ini kita dapat daripada mana? Daripada rajah Okay Okay, jadi macam mana nak bentuk hipotesis? Cakra antibiotik berkepekatan tinggi akan membentuk kawasan jernih yang lebih luas atau lebih besar. Okey, kat sini saya tak guna pun perkataan semakin-semakin. Tak guna juga jika maka. Saya buat statement biasa je. Tak ada pun uh, jika maka atau semakin-semakin yang biasa kamu belajar dalam kelas kan. Tidak ada masalah. Kenapa? Sebab dalam ayat ni ada boleh ubah dimanipulasi iaitu Cakra antibiotik Yang berkepekatan tinggi Maksudnya di situ jelas Perbezaan kepekatan Antibiotik Kemudian dekat sini Ada juga kawasan jernih Yang lebih luas ataupun Besar. Ini ialah Luas kawasan Jernih yang terbentuk Okey, Jadi Uh, kita boleh buat ayat biasa macam ni atau awak boleh tulis jika antibiotik berkepekatan tinggi digunakan maka kawasan jernih yang dihasilkan lebih luas atau semakin tinggi kepekatan antibiotik semakin luas kawasan jernih. Okey kat sini tadi kalau awak tengok sepatutnya ada parameter dia iaitu luas kawasan jernih. Okey. Seterusnya ialah kemahiran mengukur dan menggunakan nombor. Okey. Jadi uh, kemahiran mengukur dan menggunakan nombor ni ialah membuat pemerhatian secara kuantitatif yang melibatkan penggunaan alat berunit piawai. Okay, di mana kamu, uh, contoh dia eh, mencatat suhu dengan tepat Ataupun baca-bacaan Raja Spring Ataupun uh, kita guna pembaris Kadang-kadang awak jawab soalan, awak kena ukur sendiri Guna pembaris untuk mengukur jarak fokus, misalnya kan, dalam soalan Okey jadi ni contoh rajah yang pertama di sini kita baca bacaan volt meter. V ni ialah volt meter lah dan unitnya dah tentulah volt. Jadi kamu kena baca. Macam mana nak baca ni? Okey. Saya bagi petua sedikit lah kat sini. Okey kalau kamu tengok kita kira skala garis yang pertama ni kita tak kira eh. Jadi di sini ke sini nilainya satu. 2, tiga, empat, lima. Jadi ada lima skala dan nilainya ialah satu. Kosong dan satu. Maksudnya daripada sini ke sini nilainya satu. Tapi dia ada satu, dua, tiga, empat, lima skala. Macam mana nak tahu bacaan untuk satu skala ni? Okey. Satu bahagi dengan lima. Lima. Bila awak dapat satu bahagi lima, nilainya ialah 0.2. Maksudnya untuk setiap jarak ini, untuk setiap satu skala ni, satu skala ni, nilainya 0.2. So kita test 0.2, 0.4, 0.6, 0.8, 1.0. Jadi betul lah, setiap satu ni 0.2. So nilainya kat sini 0.2, 0.4. 0.6 Unitnya mesti tulislah volt Okay Ada kalanya dalam soalan dia dah letak unit Awak letak nilainya saja Okay Okay ni ialah contoh membaca bacaan termometer Jadi bila kita masukkan air dalam amonium klorida Suhu air daripada 27 darjah celsius menurun ini ha, ialah tindak balas endotermik Kalau awak ingat balik Tindak balas endotermik ialah tindak balas Yang menyerap haba daripada persekitaran Jadi persekitarannya air Jadi suhu air akan menurun Okay, macam mana nak baca bacaan termometer? Kalau kita ambil meniscus tengah ni Awak jangan ambil dekat tepi Sama juga kita baca isi padu air Kita tengok kalau bacaan Kalau kita letak air dia melengkung ke bawah bila mercury dia melengkung ke atas, kita ambil puncak yang paling tinggi ni. So dekat sini ialah 25. Kalau awak takut sangat salah baca, awak ambil pembaris, awak letak satu garis kan. Okay. So 25 darjah Celsius. Okey, seterusnya ialah menggunakan hubungan masa dan ruang dan meramal. Okey, ni ada dua kemahiran sekali lah. Uh, sepatutnya menggunakan hubungan ruang dan masa Atau masa dan ruang tu tak ada masalah Kemudian meramal Jadi di sini Contoh diberikan graf Nyatakan hubungan antara isi padu hidrogen Yang dibebaskan dengan masa Pada 6 minit yang pertama So ruangnya ialah isi padu hidrogen Ni adalah masa Dia nak 6 minit pertama je Jadi kamu tengok masa daripada kosong minit sampai enam minit. Kita boleh baca daripada graf. Minit yang kedua adalah antara sepuluh hingga lima belas. Minit keempat antara lima belas ke dua puluh bacaannya. Minit keenam dah jadi dua puluh lima lebih kurang. So di situ kamu boleh uh, buat kesimpulan. Semakin bertambah masa kan Haa daripada kosong sampai 6 minit ni Semakin meningkat isi padu hidrogen So kita boleh kata Haa uh, dalam tempoh 6 minit yang pertama Isi padu hidrogen bertambah Itu hubungan dia Okey maksudnya masa tu sampai 6 minit Isi padu hidrogen meningkat Okey Ramalkan isi padu hidrogen yang dibebaskan pada minit ke-16 Okey, minit ke-16 kat sini Kalau minit ke-10, 12 dan 14 dah mendata Agak-agak kalau 16 ni berapa So bacaannya samalah iaitu 30 cm padu tak berubah Okey Okey, ni contoh jawapan tadi isi padu hidrogen, gas hidrogen yang dibebaskan meningkat dalam masa 6 uh, minit. Ini tinggal kat sini dalam masa 6 minit. Okey, yang ini ialah jawapan kedua 30 cm padu. Okey, ha ni ialah soalan yang paling mudah tapi pelajar bila tengok soalan ni dia cemas. Sebab perkataan definisi secara operasi itu sendiri pun dah membuatkan dia rasa susah. Sebenarnya tak susah. Awak tahu definisi ni ialah maksud. Secara operasi ni maksudnya kita dapatkan maksud daripada keputusan eksperimen. Bukannya yang secara teori yang awak belajar dalam buku, cikgu ajar dalam kelas, yang ditulis dalam buku teks. Buku rujukan, itu definisi secara teori Definisi secara operasi ni kita bagi maksud satu perkataan berdasarkan pemerhatian Okay, jadi uh, kita tengok contoh kalau dari segi konsep sains eh Nyatakan definisi bagi alkali So awak kena hafal lah Alkali itu ialah larutan yang mengandungi ion hidroksida. Ini yang awak belajar dalam kelas. Ini yang ada dalam buku. Konsep yang diperoleh daripada fakta sains. Tak kira lah daripada mana sumber dia. Okey. Tapi kalau definisi secara operasi ialah definisi kepada perkara yang dilihat atau diperhatikan. Okey, macam mana awak nak kenal alkali dalam amal? Ni saya bagi secara umum dulu. Saya bagi alkali, macam mana awak nak kenal alkali dalam makmal? Kita boleh guna kertas uh, apa kertas litmus uh, merah lah. Eh. Jadi kertas uh, alkali tu dia akan tukarkan kertas litmus warna merah kepada warna biru. So secara operasinya dalam makmal yang awak nampak kertas warna merah tadi bertukar kepada biru. Okey. Jadi Definisi secara operasi bagi alkali bukan lagi yang ni bukan lagi larutan yang mengandungi ion hidroksida itu awak hafal tu konsep secara operasinya awak nampak alkali adalah suatu bahan yang menukarkan kertas litmus dari warna merah ke warna biru So benda tu sebenarnya mudah, bukan nyawa kena hafal ke apa, cuma kena pasti pemerhatian di dalam satu eksperimen. Okey, contoh kat sini tulis semula definisi mengikut konsep yang betul menggunakan perkara yang boleh diperhatikan. Contohnya nyatakan definisi secara operasi bagi alkali. Alkali ialah larutan yang menukarkan bahan uh, sorry Alkali ialah larutan yang menukarkan warna kertas litmus dari merah ke biru. Okey, warna merah ke biru ni mana awak dapat? Daripada pemerhatian. Okey, macam mana awak nak dapat markah untuk definisi secara operasi? Ayat awak mesti lengkap. Okey, yang saya tulis dengan merah dan garis ini ialah yang berubah mengikut soalan. Okey, contoh tadi berikan definisi secara operasi bagi alkali. So dalam soalan ni dia nak definisi bagi alkali. So awak kena isi kat sini alkali. Istilah yang diberi dalam soalan ialah alkali. Ialah ataupun adalah ini kamu boleh guna salah satu dan ni wajib adalah. Okey. Parameter kemudian disambung dengan parameter istilah atau konsep. Apa dia parameter istilah ni? Okey, kalau alkali tadi ialah larutan. So kat sini kamu gunakan dia sebagai larutan. Kalau dikata bagi definisi secara operasi bagi fotosintesis. Fotosintesis tu ialah proses. So parameter kat sini ialah proses. Okey. Kalau dia kata beri definisi secara operasi bagi inersia. Inersia tu ialah keadaan. So kat sini inersia ialah keadaan. So parameter ni boleh berubah mengikut apakah istilah yang diminta. Okey. Dan kemudian yang last kali ni keputusan eksperimen yang boleh diperhatikan. Kamu tulis saja pemerhatian di dalam ayat yang terakhir ni. Okay. Contoh eh. Okey. Ah uh, ni soalan SPM pada tahun 2007. Jadi keputusan eksperimen untuk mengkaji kesan pH ke atas pertumbuhan bakteria. So tabung uji ada 3, P, Q dan R. Dalam tabung uji P tu dia letakkan asid, asid pH-nya kurang dari 7. Q alkali pH-nya lebih daripada 7 dan R uh, pH-nya 7 iaitu keadaan neutral. Okey. Kekeruhan campuran. Biasa kita pakai bubur lah. Eh, bubur nutrien. Jadi kalau keadaan berasi tadi keruh sedikit. Keadaan alkali keruh sedikit. Keadaan neutral sangat keruh. Jadi ada tiga pemerhatian kat sini. Okey, soalannya nyatakan definisi secara operasi bagi pertumbuhan bakteria. So garis dulu ni. Pertumbuhan bakteria. Kamu kena bagi definisi terhadap ini. Ayat eh, perkataan ini. So pertumbuhan bakteria adalah Pertumbuhan ini ialah satu proses. So ni parameter dia proses yang menyebabkan bubur nutrien menjadi sangat keruh pada pH 7. Maksudnya ini adalah pemerhatian. Okey. Okey, contoh kedua. Okey, saya dah sebut tadi mengenai jadual ni semasa kita tentukan pembeli ubah tadi kan. So nyatakan definisi secara operasi bagi air suling. Okey, katalah kat sini nilainya dia letak 102 darjah Celsius. Okey, tapi ini bukan air suling, ini air suling campur garam. So nyatakan definisi secara operasi bagi air suling. Okey. Jadi awak tahu air suling mendidih pada 100 darjah Celsius. Okey. Jadi uh, maaf Jadi uh, definisi secara operasinya Air suling adalah Bahan lah Air suling tu ialah bahan Bahan yang mendidih pada 100 darjah Celsius Ataupun air suling adalah bahan yang Mempunyai takat didih 100 darjah Celsius Itu ialah definisi secara operasi Okey, seterusnya ialah kemahiran berkomunikasi. Dalam kemahiran berkomunikasi, komunikasi ni bukan bercakap. Maksudnya masuk komunikasi ni ialah kamu mengubah satu data kepada bentuk data yang lain. Okey, dalam soalan berkomunikasi ni sama ada kamu diberi jadual, kamu kena lukis graf ataupun kamu diberi graf kamu tukar kepada bentuk jadual. Okey, contohnya kalau kita jawab soalan variasi Variasi selalunya uh, Dia bagi gambar Kita tukar kepada jadual Kamu kira lidah boleh bergulung dengan tak boleh gulung kan? Dia bagi gambar, kamu kira Kamu tukar set gambar itu kepada jadual uh, Itu berkomunikasi Kemudian daripada jadual, kamu buat pula graf uh, Catabar misalnya Ataupun histogram Itu adalah juga berkomunikasi Okey, kalau kamu buat graf Yang pertama sekali kamu kena tanda titik pada graf Saya lebih suka kamu tanda X Jadi X tu tengahnya itu adalah tempat yang kamu nak kena sambung besi Tempat persilangan tu Okey, patutnya kena tanda X lah Kalau titik saja, kamu dah lukis graf uh, Titik itu dah tak nampak jadi tanda mestilah bentuk X di mana titik tu adalah persilangan dekat X tadi. Okey, kalau graf garis lurus, kamu nampak titik tu lurus je, kamu boleh guna pembaris. Tapi kalau graf itu melengkung, tak boleh guna pembaris. Dalam erti kata lain, freehand. Eh, kena mahir lah. Jadi uh, freehand tu tak ada pembaris dan graf kamu tak boleh tajam lah kalau melengkung tu. Okey. Kalau kamu lukis graf bar atau histogram, size dia, lebar dia tu mesti sama. Kalau yang pertama kamu buat satu kotak, yang kedua pun mesti satu kotak. Tak perlu lorik Okey. Graf bar atau histogram tak perlu lorik tapi make sure kamu tanda dengan jelaslah biasa kertas graf tu diberikan yang berwarna pada kamu uh, dalam peperiksaan SPM sebenar jadi tak ada masalah pastikan kamu guna pensel yang tajam uh, pemadam jangan lupa bawa jangan lukis graf pakai pen sebab bila kamu buat silap sekali Uh, tak bolehlah pakai liquid paper kan Padamkan betul-betul yang silap tadi buat garis yang baru Jangan sampai ada dua garisan pada graf tu Automatik memang kena tolak Okey contoh bilangan koloni bertambah dengan masa Kalau yang ini sepatutnya tak boleh lah Eh nampak tajam Pakai pembaris Ah ha, ni tak boleh. Jadi kamu kena pakai freehand. Dia mesti smooth Okay cantik je bentuk dia Ni pakai pembaris memang ditolak Okay aa, contoh yang ni Kan aa, nampak melengkung cantik je ni freehand Okay kadang-kadang ada orang tak boleh nak freehand Tak apa sambung sikit-sikit Dan aa, garisan dia tak boleh putus eh Okay ni ialah contoh graph bar Okay ni ialah contoh graf bar. Kalau kamu tengok, lebar dia mesti sama. Okey? Ha, variasi. Okey, variasi selanjar, variasi tak selanjar. Apa beza variasi selanjar dengan tak selanjar? Sekejap ya. Okey. Uh, kalau pelajar-pelajar yang saya ajar lah, awak ingat perkataan tak tu. Variasi tak selanja ialah faktor yang tak berubah. Maksudnya daripada lahir macam tu dia tak berubah secara semula jadi. Uh, contoh warna anak mata. Anak mata awak warna coklat sampai ke tua pun dia tetap coklat. Jadi dia tak berubah secara semula jadi. Kalau pakai contact kont lens tu dah berubah secara semula jadi. Ataupun uh, rambut, jenis rambut. Rambut kerinting dengan rambut lurus. Uh, kalau awak pergi apa uh, salon luruskan rambut awak tu bukan semula jadilah. Okey kita katakan tak berubah ni tak berubah secara semula jadi. Contohnya uh, jenis cap jari, kumpulan darah, rambut kerinting, rambut lurus. Okey, bila kita kata variasi uh, tak selanja sifatnya tak berubah dan grafnya tak rapat. Ha, tak rapat macam lah perkataan tak tu jadi keywords. Okey. Variasi tak selanjar sifatnya tak berubah dan grafnya tak rapat Variasi selanjar sebaliknya lah Eh boleh berubah mengikut faktor contohnya warna kulit Bila time musim sukan tu walaupun awak tak bersukan Awak jadi penonton balik kulit awak gelap kan ha, Jadi tone warna dah berubah 2-3 hari kemudian dia dah kembali kepada asal Maksudnya warna kulit tu boleh berubah-ubah mengikut persekitaran Uh, atau pun berat badan awak makan lebih sikit a uh, berisi bila bulan puasa kurang makan kurus sikit. Jadi dia berubah ubah itu kita panggil variasi selanja. Jadi variasi selanja dia punya uh, graf dia lebih uh, dia rapat macam ni. Sebab dia ada julat. Eh julat awak tengok ni julat 40 hingga 44, 45 hingga 49. Okey. Ha, jadi saya rasa uh, itu sahajalah untuk bahagian A. Okey, saya sentuh sedikit untuk bahagian B eh. Jadi untuk bahagian B, uh, awak mesti menguasai isi pelajaran. Okey, mesti menguasai isi pelajaran. Konsep sains awak kena dapat. Sebab bahagian B tu nak tak nak awak kena baca. Bahagian A tadi tak apa. Awak dah mahir walaupun awak tak hafal eksperimen tu, walaupun keluar eksperimen yang awak tak pernah buat pun awak masih ada peluang untuk jawab asalkan awak mahir 10 KPS tadi. Okey, untuk bahagian B, murid perlu mengenal pasti maklumat yang terdapat dalam rangsangan soalan. Rangsangan tu apa? Rajah yang diberikan ataupun jadual ataupun pernyataan. Okey, ataupun carta alih ataupun dibagi tindak balas kimia. Jadi bila kata ada rangsangan, soalan tu adalah merujuk kepada rangsangan tadi. Ada maklumat dekat situ. Okey, selalunya terdapat maklumat yang membantu untuk mendapatkan jawapan dalam rangsangan soalan. Okey. Jangan menggunakan huruf potong atau ringkas untuk menjawab untuk jawapan. Okey, ni masalah besar kepada generasi sekarang sebab banyak sangat uh, guna apa uh, Telegram lah, WhatsApp lah. Jadi awak biasa menggunakan perkataan uh, awak biasa type perkataan-perkataan ringkas. So dalam peperiksaan awak tak boleh guna yang macam ni. Eh? Yang kerana seperti Ha, ni saya pun tak faham apa krom ni maksud kata kan bersatu tidak ha, tak ni awak pangkah jadi uh, dia menyebabkan uh, pemeriksa tak faham maksud awak pemeriksa ni dia tanda apa yang tersurat dia tak boleh kata oh pelajar nak buat benda ni saya faham tak boleh dia akan baca apa yang ada pada kertas je dia tak akan berfikir di sebalik apa yang awak fikir Okay dia takkan tolong fikir untuk awak Okey, untuk istilah dan uh, untuk istilah ejaan dia mesti betul lah. Okey. Bagi rajah sinar, kalau kelas saya ni saya rasa saya dah ulang banyak kali, saya rasa cikgu-cikgu lain pun selalu ulang. Bila sebut rajah sinar, garisan mesti guna pembaris, mesti lurus dan mesti ada anak panah. Kenapa ada anak panah tu? Untuk menunjukkan arah cahaya. Okay. Kalau awak buat garisan lurus saja tak ada anak panah itu hanya garisan biasa. Tidak menunjukkan arah sinaran cahaya tadi. So tolong ingat yang ini. Okay. Okay. Jangan memberi jawapan lebih daripada apa yang diminta atau diperuntukkan markah. Okay. Untuk soalan bagian B lah. Untuk isi tak apa. Awak nak karang berapa soalan pun. Berapa ayat pun tak ada masalah. Untuk uh, bahagian B ni takut awak buat kesilapan Dan jawapan awak jangan macam meneka Atas statement lain, bawah statement lain Jadi uh, benda tu menyebabkan awak hilang markah Okay Kak Nizan Kak Nizan boleh jawab tak? Okay Sal Ah, ah, nak terus. Okey okey. Saya nak teruskan bahagian C untuk mengeksperimen ke? Akak rasa? Okey okay boleh. Saya rasa boleh. Saya rasa ah boleh saya okay. ambilkan bahagian ha, C. Okey. Okay? Ah pelajar okay. boleh faham okay. eh? Cuba tanya pelajar okey okay. tak? orang boleh dengar tak? Okay, Diorang orang kata faham. Okey, kita teruskan bahagian C ya. Eh? Bagian C hari ini saya share soalan 10 je mengeksperimen dan mungkin saya akan ulang baliklah untuk sesi yang seterusnya. Eh, next session mungkin minggu depan ke. Okey, uh, bagian C ni ialah soalan yang wajib jawab. Okey, dia orang kata faham okay, ni. Okey, bagus. Alhamdulillah. Ah, Ha? Sinkronize. Okey, saya teruskan bahagian C ya. Okey. Jadi soalan nombor 10 ialah soalan yang wajib jawab. Tadi oh. saya dah bincang. Ah, tak synchronize dia. Okey. Boleh. Saya teruskan boleh? Okey. Okey, thank you. Okey, boleh-boleh. Okey. Okey, untuk bahagian C. Soalan nombor 10 ni ialah soalan yang wajib dijawab. Kalau awak menguasai kemahiran proses sains tadi, bahagian A tadi insya-Allah tak ada masalah untuk jawab soalan bahagian C. Okey, kena jawab sebab makannya 10 besar eh? Jadi wajib jawab. Uh, untuk awak nak dapat A plus atau A Soalan C tak boleh ditinggalkan Kalau awak tinggalkan bahagian C, A plus tu tinggal angan-angan lah Memang tak layak dapat Okay Jadi kita tengok soalan nombor 10 Soalan mengeksperimen Okay Jadi 10 bahagian, soalan nombor 10 ni tidak ada pilihan Wajib jawab Okey, selalunya soalan nombor 10 dia akan mulakan untuk awak jawab hipotesis. Hipotesis tadi saya dah terangkan penyataannya mesti spesifik. Boleh tulis ayat jika maka, semakin-semakin atau kalau tak ada dua-duanya pun boleh buat ayat penyataan biasa tapi mesti spesifik. Saya bagi contohlah. Okey, a uh Alloy akan menghasilkan lekuk yang lebih uh, sorry uh, logam tulen menghasilkan lekuk yang lebih besar diameternya. Jadi kat situ ayat awak tak ada jika maka Tapi uh, jelas, okay? Kalau guna alloy hasilnya lekuknya uh, kurang luas. Kalau guna logam tulen lekuknya diameternya lebih besar lah, lebih luas. Okey, ataupun awak kata kanta nipis menghasilkan jarak fokus yang lebih jauh. So, spesifik. Atau tulis jika kanta yang nipis digunakan, maka jarak fokusnya lebih jauh. Atau semakin nipis kanta, semakin jauh jarak fokus. Saya bagi tiga contoh ayat yang membawa maksud yang sama tapi spesifik. Okey. Kemudian tujuan. Dalam tujuan mesti ada okey untuk mengkaji kesan ni ayat yang biasalah kita guna untuk tujuan untuk mengkaji kesan MV ke atas RV atau MV terhadap RV. Contoh, untuk mengkaji kesan kepekatan antibiotik ke atas pertumbuhan bakteria atau untuk mengkaji kesan kehadiran nutrien terhadap pertumbuhan anak benih atau untuk mengkaji kesan jisim ke atas inersia. Okey, itu contoh tujuan. Mesti ada untuk mengkaji MV terhadap RV atau MV ke atas RV. Okey, Soalan ketiga dari penyataan diberikan kena pasti dua jenis pemboleh ubah RV dan MV. Okey dia boleh ubah kat sini. Boleh jadi dia minta uh, responding variable eh, pemboleh ubah bergerak balas dengan pemboleh ubah dimanipulasi kat sini. Boleh jadi dia minta pemboleh ubah dimalarkan dengan dimanipulasi ke. Okey kat sini dua markah. Ni spesifik soalan dia dia, dia terus letak. Adakalanya dia kata kenal pasti pemboleh ubah. Jadi kalau kena pasti pemboleh ubah nasi awak lebih baik lah uh, Maksudnya awak boleh bagi dua daripada tiga uh, Kat sini saya selalu galakkan pelajar tulis tiga Sebab sekurang-kurangnya kalau dua betul satu salah awak ada peluang dapat dua markah Kalau awak tulis dua jawapan Kalau satu salah dah tinggal satu markah saja. So tengok soalan, kalau kat sini spesifik dia minta dua jenis yang ni, yang ni je lah akan diberi markah kalau dia kata nyatakan pembeli ubah, tak ada diberitahu nak pembeli ubah apa. Ha, jadi awak nyatakan tiga tiga, walaupun markahnya dua. Okay, jangan uh, jangan apa orang kata kedekut nak tulis jawapan lebih. Sebab ni macam berperang lah. Awak kena cuba untuk dapat untuk menang, untuk dapatkan markah yang lebih banyak. Okay, kemudian dia suruh tulis uh, radas dengan bahan. Soalan biasanya dia akan tinggalkan satu radas atau satu bahan Jadi pelajar selalu cuai kat sini, selalu dia salin aje Soal uh, radas tu tanpa berfikir Radas tu memang awak kena salin Tapi biasanya dia akan tinggalkan satu radas lah Ataupun satu bahan yang tu awak kena fikirlah untuk tambah jadi kalau tertinggal satu radas atau bahan tak lengkap salah satu Memang tak diterima lah Macam kita nak buat eksperimen tiba-tiba awak terlupa nak tulis alat pengukur Pelajar kalau cikgu buat uh, apa arahan eksperimen dekat senarai radas tu Saya lupa nak suruh awak ambil alat pengukur Macam mana awak nak dapatkan keputusan Ataupun patut guna tabung uji saya tak tulis tabung uji So awak tak boleh buat eksperimen jadi sebab tu radas dengan bahan tu kena lengkap. Okey, ha, jadi kalau awak tertinggal satu, awak akan hilang markah lah kat sini So make sure, jangan salin semata-mata, pastikan awak kenal Ada yang tertinggal biasanya, memang sengaja ditinggalkan untuk awak tambah sendiri Okey, kemudian prosedur, prosedur ni ialah langkah-langkah lah awak, yang awak kena tulis Okay, bila awak buat eksperimen, selalu kita guna buku kerja kan ataupun awak salin daripada buku teks. Kalau awak baca soal, uh, baca prosedur dia, jelas. Nombor satu awak buat apa, nombor dua awak buat apa, nombor tiga awak buat apa, awak follow je step by step. Jadi kalau awak follow semua, insyaAllah result awak, keputusan yang awak akan dapat tu positif lah. Jadi uh, sama juga bila awak jawab soalan ini awak kena bayangkan awak ni sedang menulis buku atau menulis arahan kepada pelajar atau kepada orang lain untuk jalankan eksperimen kalau ayat awak awak sendiri baca tak faham macam mana orang lain nak faham so setiap kali tulis prosedur dah tulis Baca balik ayat awak Biasanya memang kena perbaiki Kadang-kadang kita tulis soalan isi ni Kepala otak kita kadang-kadang uh, Tersasar Nak tulis perkataan lain Pergi tulis perkataan lain Kan? Itu uh, pentingnya awak tulis Kemudian baca semula Okey. Soalan yang pertama Sediakan radar Sebenarnya Kalau awak boleh lukis Sediakan radar seperti dalam Rajah Okay, ataupun awak kena kalau awak tak nak lukis rancang awak kena terang satu persatu macam mana awak susun radas itu okey kalau awak lukis misal katakan awak lukis uh, pemberat digantung pada tali dekat kaki retort ah, tak payahlah awak nak tulis gantungkan pemberat yang berjisim sekian-sekian pada tali yang diikat pada kaki retort kan panjang tu jadi awak lukis lukis yang mana alat radas tu tolong pakai pembaris Aa, ada pelajar dia kata cikgu, cikgu seni kata tak payah lukis pembaris Itu awak lukis, melukis, apa melakar Yang tu awak melakar, melakar awak tak perlu pakai pembaris Sekarang ni awak kena lukis, bila lukis kena pakai pembaris Skalanya kena jaga betul-betullah dan perlu label label tu membantu. Kadang-kadang awak lukis okay, tabung uji tak serupa tabung uji tapi at least awak label, cikgu awak tahu itu adalah tabung uji. Okey. Kemudian bagaimana awak nak mendapatkan RV? Ah ha, maksudnya kena terang dalam awak punya prosedur tu RV tu ialah responding variable. Macam mana awak nak dapatkan keputusan dia? Contohnya ukur panjang jarak fokus so, awak akan dapat RV, awak akan dapat jarak fokus. Okey. ataupun kira bilangan koloni bakteria selepas 3 hari. Tu arahan macam mana nak dapatkan RV ataupun uh, ukur diameter lekuk yang dihasilkan. Atau ukur jarak sesaran bongkah kayu ataupun ukur suhu akhir larutan so ayat tu mesti ada kalau tak ada nanti orang tak tahu apa yang perlu dilakukan dalam eksperimen itu itu satu markah kalau awak tertinggal yang tu memang awak hilang satu markah dia takkan di cover oleh markah-markah yang lain eh Hilang tak tak buat yang itu memang hilang satu markah tu markah wajib. Okey, kemudian terang apa yang dilakukan kepada CV. CV itu ialah constant variable atau pemboleh ubah di malarkan. Contohnya okey, kita gunakan uh, katalah awak buat eksperimen tu untuk menentukan uh, kesan suhu terhadap pertumbuhan bakteria. So awak kena nyatakan lah. Uh, kena letak tempat gelap, kena ada bubur nutrien, kedua-duanya dan faktor-faktor lain yang perlu dimalarkan. Okey. Kemudian mesti ada bagaimana memerhati, mengira, mengukur RV. Uh, bagaimana nak ukur? Guna perkataan diperhatikan atau dicatat. Pelajar selalu tulis, okey, catatkan pemerhatian. Apa pemerhatian dia? Tak tahu kan? Catatkan aa, panjang jarak fokus. Bisa katakan. Ataupun catatkan suhu akhir. Catatkan bacaan voltmeter. So mesti ada apa yang awak nak ukur tu. Jangan terus tulis catatkan pemerhatian. Tak tahu apa pemerhatian. Tak dapat markah. Okay. Seterusnya penjadualan data Dalam penjadualan data ni aa, Yang pertama sekali kena buat jadual Kena buat jadual Awak tahu kolam tak? Saya tunjuk kat sini lah eh Okay bila kita nak buat jadual Kita kena ada Kalau macam ni bukan jadual namanya Dua bahagian je Okey, dua bahagian bukan jadual namanya. So awak nak kena isi pemboleh ubah dimanipulasi dengan pemboleh ubah bergerak balas. So kena tambah lagi. Okey, tambah satu lagi jadual kat bawah. Okey. So jadual awak mesti mengandungi Ha, selalunya macam ni lah kita buat Okay Tiga garisan di mana dekat bahagian dua kolom dan tiga row Selalunya Eh dua kolom dan tiga row Kolom di sebelah kiri ini kita akan catatkan pemboleh ubah di manipulasi Contoh katalah kita buat eksperimen tadi mengenai uh, Uh, saya bagi contoh eksperimen pertumbuhan bakteria tadilah sebab kita banyak guna tadi kan kepekatan antibiotik ni saya kata tadi kita guna antibiotik kepekatan tinggi dengan rendah so pemboleh ubah di manipulasi ni ialah kepekatan antibiotik okay. dan pemboleh ubah bergerak balasnya ialah luas kawasan jernih okay. So kepekatan antibiotik ni kita tahu tadi kita guna satu kepekatan tinggi, satu kepekatan yang rendah. Ya, okay, awak tulis lah kepekatan tinggi, bawah dia kepekatan rendah. Okey, yang kat sini luas ni awak tak ukur sebab kita buat mengeksperimen. Ini kita merancang. So awak tinggalkan macam ni je lah. Dah dapat markah. Okey. Katalah awak tulis, tiba-tiba terajin kan? Luas kawasan jernih ni kepekatan tinggi. Ha, misal kata awak tulis lebih luas. Yang ni ataupun lebih besar. Yang ni awak pun tulis lebih kecil. Okey tak apalah betul. Sebab apa? Sebab memanglah kepekatan tinggi kawasan jernih lebih besar. Kepekatan rendah kawasan jernih lebih kecil. So awak masih dapat markah tapi tiba-tiba awak bertukar kat sini Tertukar yang ni lebih kecil Ini awak tulis lebih besar Bila awak tulis keputusan yang salah Awak akan hilang markah Untuk penjadualan data So lebih selamat kita tak payah Isi sebab ini ialah soalan Mengeksperimen Okey Okay, jadi penjadualan data tadi kita buat jadual di sebelah kiri ialah pemboleh ubah dimanipulasi, di sebelah kanan pemboleh ubah bergerak balas. Okay, lepas tu kena isilah uh, ruang pemboleh ubah uh, dimanipulasi itu apa? Uh, pemboleh ubah bergerak balas tu apa? Lepas tu pemboleh ubah dimanipulasi itu apa bawah dia? Macam tadi saya tunjuk tadi. So saya rasa itu jelaslah. lah Okay, uh, Kak Anizan Okey kesa ah ha, serasa uh, yang selebihnya okay, kita sambung next class lah kot. saya bagi siap dengan contoh nanti boleh cuma saya ah okay, okay. okay, okay. okay. ha, boleh saya nak pesan kepada pelajar eh uh, hari ni kita dah fokus pada KPS saya percaya mungkin ada lagi yang belum selesaikan modul 1 yang cikgu buat bagi hari tu yang bagi masa mula-mula sekali yang jabatan bekalkan tu So tengok balik Kalau yang dah buat pun semak balik Cuba jawab semula Okay Cuba jawab semula InsyaAllah saya rasa awak akan dapat ke, uh, Jawapan yang lebih baik lah lepas ni Jadi saya harap apa yang saya kongsi hari ni dapat membantu awak untuk next session kita akan pergi fokus kepada bahagian C Soalan nombor 10 saya akan ulang balik berserta dengan contoh uh, Soalan nombor 11 dan 12 berserta dengan contoh format dia lah Okay uh, yang baiknya SPM ni formatnya sama je setiap tahun Dan bentuk soalannya sama je cuma dia tukar-tukar saja Okay uh, jadi saya rasa kalau awak betul-betul fokus Uh, dapat apa yang Saya kongsi pada Awak, awak cuma mantapkan Awak punya konsep je Kalau konsep dah mantap, awak Dengar apa yang saya kongsikan InsyaAllah awak boleh dapat keputusan Yang cemerlang Okay, so itu saja hmm. Untuk hari ini uh, Saya serah pada cikgu Anizan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Okey, terima kasih puan Salvia. Okey, uh, di atas uh, perkongsian yang sangat berguna itu tadi. Jadi, uh, saya berharap okay, semua dapat menjawab dengan baik ya eh, apabila uh, peperiksaan SPM itu nanti. Okey, jadi kalau sesiapa yang uh, belum uh, apa tu butang subscribe dia dekat bawah tu kalau masih merah, okey boleh tekan ya. Eh. Aa, sebagai tanda sokongan eh, kepada kami berdua. Okay? Aa, jadi sekian itu saja. Okay. Okay, bye.